Oh, we heard, man. We heard. GG, the boys. Oh, no, this is not GG. Honestly, you guys did so well. You guys did so well. Yeah. So oh, lagging. Cover me. I'm fucking lagging. Oh my god. Atau batu. Aku kat bawah. Kau tahu kan aku pakai armor besi hitam ni kan? Merah yep. Kepala merah. Kepala aku botak. Aku tak merah. Lompat kan? Lompat? Okay. Aku pergi. Kau jaga benda-benda atas. Oh, yes. Ada orang datang. Somebody is coming. Depan ga? Power bunyi aku punya Thompson ni. Siut tak boleh naik. Eh, ini bukan simple gear, Mat. Ini full gear dalam ni. Ya, simple. Base baru tu kan? Pergi. Pergi sedap. Tak ada, ni base baru kan? Tadi ada lah. Tadi? Tadi tu semua orang bertembak-tembak, berkelipangan kat sini. Oh, ya? Tak ada gun. Eh, it's a guy. Oh, orang. Ada bawa kayu? Ada? Nah. Ada bawa building plan? Building plan ada? Alamak. Berapa ni? Hello, buddy. Hello. Who is there? Why did you shoot at us, man? Why did you shoot? Why? We come in peace. Kejap aku tengah buat building plan. Shit, 18 saat. Tak payah lah. Nanti kita lah nanti. Okay, nice! Ah, shit! Dari belakang.
Oh, we heard, man. We heard. GG, boys. GG. Oh, no, this is not GG. Honestly, you guys did so well. You guys did so well. Yeah. You guys did so well. Ah. Shotguns, yeah. Look at this dude. Dia dekat. Tangan dia dekat. Masuk. Dah cakap dah dia dekat lagi. Oh, janganlah blok. Aku nak tengok je. Aku dah kata dah nak nampak lah dia punya. Aku saja nak tengok. Apa, terselamat dalam ni. Now everyone know we are here. Yep. Ada orang keluar. Dia mati, kita tembak kali ni. Yang kata? Mati depan aku. Keluar. Huh? Nampak ada body tu. Straight kat pintu ni. Ha, kau mana straight ada body tu. Sebelah rumah. Oh, tu ke? Ha. You just wanna be friends. Oh, dia ada weapon tu. Hello? Hey, man. Mana ni? Di dalam bush ni. Mana? Where? Aku lompat. Ada orang tu. Kenapa dia masuk rumah? I don't know. Tak nampak. Tapi aku nampak dia pasal CCTV hilang. Hey, what the fuck? Push me to the edge. Oi. All my friends are dead. Push me to the edge. All my friends are dead. Push me to the edge. Oh my god, why do you always kill me? Kenapa kau suka bunuh aku?